啊，盖特盖特。Not seal. Not seal? No. Jap, nampak. Oh, okay. Jom tengok dia ni, saya nombor. Tak seal. Oh, dah terbuka seal? Hmm. Dah terbuka? Tu abang return apa ni? Possible. Ni pun tengok. Kereta apa tu? Tak, dah ada marking. Oh, dah ada ni. No, dah ada pisang marking. Possible lah, return. This is, ni bukan actual. Oh, ni actual. Kita boleh dekat dalam the box. So written, barang written ke? Tarik keluar the whole thing. So warranty card kat mana? Ni. Tak tahu. Indit. 10 11. Oh, dia bagi extra. 10 11 24. Tapi dia 24. Ya, betul. Main tadi beli. Mama. Tapi tak start lagi. Ya, dia bagi extra. Mama. Ada. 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 Ini tak apa, kita tunggu sekejap. Sekejap ya. 3 minit. Okay, sure, sure. We'll help you. When you set up, use this. Don't use your finger. Okay. Sekejap. Dah cukup dah. Dah? Dah, sekali. Alah, air ramai pula. Jujur, Mama.